Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan. Nama saya Aina Izzati binti Nazri. Saya merupakan pelajar tahun akhir dari Jabatan Bahasa dan Kesusasteraan Arab, Kuliah Ilmu Wahyu dan Sains Kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia di bawah seliaan Dr. Nur Safira. Pada hari ini, tajuk kajian saya ialah Nilai-nilai Kemanusiaan yang terdapat dalam Hikayat Kalilah Wadimnah karya Abdullah Ibnu Al-Mukaffa. Kita mulakan dengan pendahuluan. Kalilah Wadimnah merupakan sebuah karya yang telah dikarang oleh ahli falsafah India iaitu Baidaba. Baidaba merupakan seorang penasihat Raja Dabsalim iaitu Raja di Tanah India, dan Baidaba merupakan seorang ilmuwan, dan karya ini telah disusun oleh Baidaba bagi mengajar putera-putera raja di India dengan jalan cerita yang disusun berkisarkan dunia haiwan, dan isinya mengandungi kiasan dan nasihat yang baik-baik yang ditujukan kepada manusia untuk mengambil pengajaran daripadanya. Karya ini kemudiannya telah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab oleh Abdullah Ibnu Al-Mukaffa sekitar tahun 730 Masihi. Jadi, karya Kalilah Wadimnah telah menjadi tonggak kemunculan awal prosa dalam sejarah kesusasteraan Arab. Hikayat Kalilah Wadimnah mengandungi pelbagai nasihat dengan menggunakan dialog antara binatang sebagai watak dalam cerita. Kalilah Wadimnah versi bahasa Arab telah menjadi perintis kepada terjemahan karya berkenaan ke dalam bahasa asing yang lain seperti bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan bahasa Turki. Usaha Ibnu Al-Mukaffa untuk menterjemahkan hikayat Kalilah Wadimnah dari bahasa Parsi ke dalam bahasa Arab dianggap sebagai satu kritikan sosial dan menggambarkan realiti sebenar yang terjadi pada masa itu. Pada abad ke-18, seorang penyair Perancis yang terkenal, La Fontaine, telah mendapat inspirasi untuk menulis seperti karya Abdullah Ibnu Al-Mukaffa. Ini kerana karya yang ditulis adalah tentang kisah-kisah haiwan yang dapat dijadikan satu sindiran dan kritikan kepada zamannya yang boleh dikaitkan dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku pada abad ke-17-18 Masihi di Eropah. Hal ini jelas menunjukkan hikayat Kalilah Wadimnah ini mempunyai pelbagai nilai kemanusiaan untuk dipraktikkan dalam kehidupan manusia. Seterusnya, objektif kajian iaitu untuk mengetahui nilai-nilai kemanusiaan yang terkandung dalam hikayat Kalilah Wadimnah karya Abdullah Ibnu Al-Mukaffa yang menjadi tunjang pembentukan akhlak manusia. Seterusnya, reka bentuk kajian. Kajian tekstual dengan menggunakan pendekatan kajian kualitatif sebagai metod pengumpulan data dan analisis data. Dan seterusnya, metod yang digunakan dalam mengumpul data ialah metod tematik dengan tumpuan yang diberikan kepada hikayat Kalilah Wadimnah karya Abdullah Ibnu Al-Mukaffa. Beralih kepada slide seterusnya iaitu biografi Abdullah Ibnu Al-Mukaffa. Ruzbih Ibnu Daduya atau nama Islamnya Abdullah Ibnu Al-Mukaffa merupakan seorang penulis Arab yang berasal dari Parsi. Dan beliau merupakan jurutulis Khalifah Abu Ja'far Mansur semasa pemerintahan Islam Bani Abbas. Dan beliau dilahirkan di Basrah pada abad ke-2 Hijrah. Beliau telah dibesarkan dalam masyarakat yang berbangsa Majusi. Kedua-dua ibu bapanya berketurunan Parsi dan beliau mahir berbahasa Arab. Beliau menguasai bahasa dari dua peradaban iaitu bahasa Parsi sebagai bahasa ibunda dan bahasa Arab sebagai lingua franca. Antara penguasaan beliau ialah dalam ilmu bahasa, ilmu sastra dan sejarah Parsi. Beliau banyak menterjemahkan buku-buku Parsi ke dalam bahasa Arab, dan antara buku yang telah ditulis oleh beliau ialah Adab Al-Sawir, Adab Al-Kabir, Risalah Al-Sahabat dan juga Hikayat Kalilah Wadimnah yang merupakan terjemahan dari bahasa Parsi ke bahasa Arab yang terkenal sehingga hari ini. Beliau telah menjadi pelopor gerakan penterjemahan karya untuk karya Parsi, Rom dan Yunani ke dalam bahasa Arab. Slide seterusnya berkenaan Hikayat Kalilah Wadimnah. Hikayat Kalilah Wadimnah berbentuk fabel menggunakan dunia haiwan untuk menjadi watak utama, latar dan tonggak yang mencerminkan dunia manusia. Gaya dan cara penulisannya adalah menggunakan banyak perumpamaan, kiasan, teladan-teladan dari kisah binatang dari bahasa klasik yang tinggi. Dengan watak utamanya seekor serigala bernama Dimnah bersama sahabatnya juga seekor serigala yang bernama Kalilah.
Walaupun mengandungi perumpamaan yang berlatar belakangkan binatang, tetapi ia menggambarkan realiti sebenar yang terjadi dalam kehidupan manusia. Hikayat Kalilawa Dimna berasal dari negara India yang dikarang oleh Baidaba dan bahasa asal manuskrip ini adalah dalam bahasa Sanskrit. Dan karya ini telah diterjemahkan oleh Abdullah Ibn Al-Mukaffa' tanpa mengubah maksud daripada karya asli yang ditulis oleh Baidaba. Tujuan Baidaba menulis karya Kalilawa Dimna ini ialah disebabkan oleh permintaan Raja Dab Salim. Raja Dab Salim ialah raja di negara India dan Raja Dab Salim telah meminta Baidaba untuk membuat sebuah karya untuknya. Dan Raja Baidaba bersetuju dan meminta Raja Dab Salim memberinya masa untuk menyiapkan karya tersebut. Setelah karya ini siap ditulis, Raja Dab Salim ingin memberi penghargaan kepada Baidaba tetapi beliau menolaknya. Baidaba hanya mahu raja menyimpan dan menjaga tulisannya agar tiada sesiapa yang mengambilnya. Jadi karya ini telah menjadi tonggak kemunculan prosa dalam sejarah kesusasteraan Arab. Hikayat Kalilawa Dimna bukan sahaja menceritakan kisah Kalilawa Dimna sahaja, tetapi telah ditambah dengan 13 hikayat lain yang membawa cerita yang berlainan dan watak yang berlainan. Antara cerita yang terdapat dalam hikayat Kalilawa Dimna ialah hikayat singa dan seladang, hikayat raja dan burung kakak tua, hikayat kera dan kura-kura jantan, hikayat seorang alim dan seekor cerbelai, hikayat burung merpati dan hikayat tikus dengan kucing hutan. Untuk permulaan cerita dalam karya ini bermula dengan cerita Kalilah dan Imnah, iaitu serigala yang bertugas untuk mencari makanan untuk raja singa. Dan pada masa yang sama, Dimna berhasrat untuk menjadi orang yang rapat dengan Raja Singa. Dia berharap dapat menjadi orang kepercayaan kepada Raja Singa. Jadi, Dimna berasa iri hati dengan persahabatan antara Raja Singa dan lembu yang bernama Shatrabah. Yang bernama Shatrabah ini, baik hati dan ikhlas dalam persahabatan telah menyebabkan Raja Singa sangat suka berkawan dengannya. Raja Singa selalu meminta pendapat daripadanya dan selalu berkongsi pandangan dari lembu Shatrabah dalam sesuatu perkara. Jadi Dimna bertekad untuk memutuskan tali persahabatan dan hubungan politik di antara kedua-duanya. Segala tipu muslihat dan fitnah yang dibuat oleh Dimna telah membuahkan hasil sehingga membuatkan persahabatan antara Raja Singa dan Lembu Shatrabah hancur dan Lembu Shatrabah telah dijatuhkan hukuman bunuh. Seterusnya, antara cerita lain yang terdapat dalam hikayat Kalilawa Dimna ialah hikayat burung merpati yang mengisahkan sekumpulan haiwan yang terdiri daripada burung merpati, tikus mondok, kijang dan juga burung gagak. Haiwan-haiwan ini datang daripada latar belakang yang berbeza yang kemudiannya bersatu hati kerana keikhlasan persahabatan mereka ini untuk menempuh pelbagai dugaan di dalam kehidupan mereka. Jadi begitulah seberingkas mengenai cerita yang terdapat dalam hikayat Kalilawa Dimna yang mempunyai pelbagai nilai-nilai kemanusiaan. Sekarang kita beralih kepada slide nilai-nilai kemanusiaan sebagai kerangka analisis. Umum mengetahui bahawa kesusasteraan bukan hanya sekadar nilai yang mengajar manusia untuk hidup sebagai manusia yang berguna dan beradab. Nilai bermaksud mutu atau kualiti, manakala kemanusiaan bermaksud perihal manusia atau sifat manusia itu sendiri. Dan nilai kemanusiaan bermaksud sifat manusia sebagai makhluk yang tinggi martabatnya. Antara nilai-nilai kemanusiaan yang terdapat dalam hikayat Kalilawa Dimna ialah yang pertama, bersabar. Kini dapat dibuktikan dalam hikayat seorang alim dan seekor cerbelai. Seorang alim telah dikurniakan anak selepas beberapa tahun berkahwin dengan isterinya dan dia mempunyai seekor haiwan kesayangan iaitu seekor cerbelai. Jadi satu hari, dia terpaksa meninggalkan rumahnya kerana dia perlu menghadap raja. Jadi dia meninggalkan anaknya bersama cerbelai. Tiba-tiba, datang seekor ular hitam masuk ke dalam rumah. Apabila cerbelai melihat ular hitam tu, jadi dia terus menggigit sehingga mati ular itu. Tetapi, apabila seorang alim tadi telah sampai ke rumahnya, dia terkejut apabila melihat mulut cerbelai berlumuran darah dan terus dibunuhnya cerbelai kerana dia beranggapan cerbelai telah memakan anak.
sebenarnya. Begitulah menyesalnya seorang alim tadi apabila mengetahui hal sebenar di mana cerpelah yang menyelamatkan anaknya. Sekiranya dia bersabar dan tidak membuat keputusan melulu, pastinya haiwan kesayangannya itu masih hidup lagi. Okey, seterusnya nilai yang terdapat dalam hikayat Khalilah Wadimnah ialah saling menghormati dan saling membantu. Ini kita dapat lihat berdasarkan kisah hikayat burung merpati. Okey, apabila merpati dan kawan-kawannya yang lain telah ditangkap oleh pemburu, tikus mondok telah membantu mereka untuk melarikan diri. Walaupun tikus tahu merpati mungkin boleh mengkhianatinya kerana tikus merupakan makanan kepada merpati, tetapi dia nekat dan ikhlas untuk membantu merpati melepaskan diri daripada pemburu dan akhirnya merpati selamat daripada pemburu. Nilai seterusnya ialah saling berkasih sayang. Ini berdasarkan kisah Khalilah yang sangat menyayangi sahabat baiknya Dimnah tadi. Mereka merupakan serigala. Apabila Dimnah telah dihukum penjara kerana kesalahannya yang memfitnah lembu yang bernama Syatrabah, Khalilah berasa sangat sedih dan kesedihan ini menyebabkan Khalilah jatuh sakit dan mati. Ini menunjukkan nilai kasih sayang yang kuat antara Khalilah dan Dimnah. Dan apabila Dimnah mendengar kabar bahawa sahabat baiknya telah mati, dia berasa sangat sedih. Dan nilai yang terakhir yang terdapat dalam hikayat Khalilah dan Dimnah ialah adil. Ini berikutan dengan kisah Dimnah yang telah dihukum penjara oleh Raja Singa kerana dia telah memfitnah lembu yang bernama Syatrabah. Dan Raja Singa bersikap adil dengan menghukum sesiapa sahaja yang dia didapati bersalah. Walaupun ketika itu lembu yang bernama Syatrabah adalah kawan baiknya, tetapi apabila dia mendengar tuduhan Dimnah ke atas lembu Syatrabah, Raja Singa terus menjatuhkan hukuman ke atas lembu Syatrabah. Dan sama juga halnya apabila dia mengetahui bahawa segala fitnah yang ditaburkan oleh Dimnah, jadi dia telah menghukum Dimnah penjara atas kesalahannya untuk memastikan negaranya berada dalam keadaan aman dan harmoni. Jadi itulah antara nilai-nilai kemanusiaan yang terdapat dalam hikayat Khalilah Wadimnah karya Abdullah Ibn Al-Mukaffaq. Kita sampai ke slide yang terakhir, iaitu kesimpulan. Jadi sebagai kesimpulannya, nilai kemanusiaan ini penting untuk dikaji atau dianalisis kerana nilai kemanusiaan akan membentuk peribadi seorang manusia. Analisis nilai kemanusiaan dalam sesebuah karya sastra adalah sangat penting untuk memudahkan masyarakat memahami dan mengenal nilai kemanusiaan dalam karya tersebut. Dan akhirnya, nilai-nilai kemanusiaan dalam hikayat Khalilah Wadimnah karya Abdullah Ibn Al-Mukaffaq dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Sekian daripada saya, Aina Izzati binti Nazri, dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penyelia saya, Dr. Nur Safira, kerana banyak membantu saya untuk menyiapkan kajian saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.